When people ask me about learning Japanese, soalan yang biasa ditanya atau bahasa dia macam mana? Awak dah berhafal berapa banyak kanji? Awak boleh tulis kanji ke? Boleh baca kanji ke? Dan paling selalu terdengar lah kan, JLPT, N berapa? N1 ke N2? Baru saya N2 je. Tapi, nobody warned me that learning this language would mess with my ego. Because suddenly, I was quiet. I didn't sound smart anymore. Not that I'm saying I'm smart. I don't sound confident anymore. It's like I have a different face when I'm speaking in English, when I'm speaking in Malay, when I'm speaking in Japanese. And that's when I realized Japanese didn't train my tongue first; it trained my character. Yeah, hello, my name is Azha. I've been learning Japanese for almost seven years now. Not only in class, but while living here, working, and surviving. harian di Jepun. I don't speak perfect Japanese or even English. Bahasa Melayu saya pun tak begitu sempurna. But I stayed long enough to notice something most people don't talk about. And that's what I want to share today. Jadi saya nak kongsi apa yang saya sedar lepas belajar bahasa Jepun dan hidup dengan bahasa Jepun ni setelah beberapa tahun. The first thing that Japanese took away from me was my ego. I don't say that I don't have ego right now. Cuma ni bila kita bersimbang dalam bahasa Melayu, we can always sound smart. Kita boleh kona sana sini untuk buat conversation tu berjalan lancar. Of course, depends on your own mood juga. Kalau orang salah faham, kita boleh explain. Kalau orang challenge kita, kita boleh defend. We can joke, we can clarify. Kita boleh jaga kita punya image. Protect how we look. Look confident, look smart. But in Japanese, suddenly I can't. And maybe you are feeling the same too. You know what you want to say. You have thoughts, opinions, even jokes. You dah simpan. Kalau orang tu cakap macam ni, aku nak reply macam ni. You dah ada skrip tu yang you memang dah hafal. And you dah bayangkan the moment you boleh gunakan jokes tu. It's all there in your head. Tapi bila waktu tu datang, bila peluang tu datang, and silence. Doesn't feel natural. Silence feels like you're losing you're boring banyak sangat momen-momen dekat universiti dekat tempat kerja saya sekalipun yang bila saya nak explain apa yang saya rasa tapi saya tak ada perkataan tu dan even saya ada perkataan tu pun saya takut yang bila saya explain fumeiki atmosphere rentak yang kita tengah bersembang tu hilang jadi saya just you diam gelak kadang-kadang orang even expect saya reply something but saya macam uh, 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 even even sekarang pun dekat tempat kerja pun saya rasa macam bosannya aku ni tapi lepas saya muhasabah diri saya sedar sesuatu be quiet wasn't making me smaller it wasn't making me stupid either it was teaching me to listen japanese didn't humble me by being difficult it humbled me by Taking away my voice And when your ego doesn't have Words to protect itself Humility comes in Silence is not weakness I believe it's a stage Which is right now juga of course Saya tak kata saya dah hebat Saya juga of course ada ups and downs Dalam seminggu bekerja tu kan Ada je hari yang saya perform Ada hari yang saya tak perform Sebab saya rasa kurang confident dengan bahasa saya But we are trying And I believe we can try together GAMBAR IMAJOR GAMBAR IMAJOR Second thing Japanese train me Was my patience Kesabaran Sebab Progress dalam bahasa ni Dia halimunan Invisible You study You You listen To podcast Or you listen to Listening practice punya video You try And then Nothing Tak ada siapa yang cakap Wah パワーがうん、メビアディオー、オーケーナンチェックアウォー、メギー、ニョンジン、ニョンジチェッ日本ウォー、オランニですね、アジャンチョク。プラス、オランニアンチー、イエイエイエイ、マダまです、アい,いえ、イベンキチュウです。l i k me, sometime, I just do some f l e x もちろんですよ。あ、そううん、知ってる知ってる But the reality is Tak ada momen yang jelas Kita rasa Oh Aku dah level up Solo leveling Saya percaya Ada satu fasa Satu period Yang kita semua rasa Stuck Tersekat Aku dah belajar banyak Tapi kenapa aku tak up lagi Aku macam ni Tapi kenapa dia tak jadi macam Kan? Dan saya rasa benda ni agak bahaya lah Sebab bila progress tu kita tak nampak Minda kita ni Mulalah macam resah Mula bercakap Maybe aku ni slow kot Maybe aku ni tak suai kot duduk sini Aku tak suai kot dengan bahasa Jepun Orang lain lagi cepat Kita start membandingkan diri kita dengan orang lain Kadang-kadang tu Kita pergi bandingkan kita dengan orang Jepun sendiri Mana? Kenal? Mana lah logik Kita tak boleh bandingkan Episod satu hidup kita Dengan episod seratus Orang lain The Rock pernah cakap Dwayne Johnson Tapi apa-apa pun Kita tak boleh nak paksa Bahasa ni dia hanya respon dengan satu benda je istiqomah konsisten Mak Afi ya, dekat luar ni dia tengah buat renovation so dia punya bising sikit so kita tak boleh paksa tau bahasa ni. yang penting konsisten istiqomah kita diri kita cuba kita buat kesilapan dan kita ulang balik step-step tu macam saya dekat tempat kerja pun I show up I try I make mistakes and I repeat dekat sini yang saya belajar sabar tu bukannya kita menunggu result tu muncul. Sabar tu bila kita kekal, bila kita stay, pada ketika sebenarnya meninggalkan itu adalah pilihan yang lebih mudah. The third thing, I didn't expect this one. Belajar bahasa Jepun ni, dia tak, ber, dia tak mengajar saya untuk berkomunikasi pun. Bila saya fikir balik kan, bila saya bersama dalam bahasa Melayu, mungkin saya punya bahasa Melayu pun makin ke bawah. Bahasa Inggeris pun betul lagi Bahasa Jepun pun betul lagi Dia jadi semua dah jadi macam cutu hampa Semua dah Kalau dulu BN dengan BI kita A B Bahasa Jepun saya D Sekarang saya rasa semua jadi C ya lah, macam tu Bahasa Jepun ni dia tak mengajar saya bagaimana untuk berkomunikasi Tapi dia mengajar saya untuk berada di dalam situasi yang tak selesa Kadang-kadang tu bila saya bersembang dengan ayah saya, dengan mak saya kan Saya nak keluarkan satu perkataan tu tapi dalam otak saya tu dia keluar bahasa Jepun je Kadang-kadang bahasa Inggeris Dan even Macam bah -bah Bahasa Maya apa eh Dia jadi macam tu Dan saya masih belajar mencuba untuk Kekal tenang dalam situasi macam tu Bila saya tak tahu perkataan Maksud perkataan tu apa dalam bahasa sekian-sekian Dan saya juga masih belajar untuk macam ni nak Steady Walaupun bila saya rasa saya ni tak Impresif Ya yeah. Sebab saya selalu fikir yang saya tak nak orang pandang saya ni membosankan Dan itu mengubah Mengubah saya dari segi bila bersembang dengan orang Bila di tempat kerja dan juga dengan hubungan bersama kawan-kawan lah Selalu identiti kan lah Tapi tak bermakna kita boleh down lama-lama Betul tak? Tak kisahlah umur kita berapa sekalipun Saya percaya kita sentiasa belajar untuk mengenali diri sendiri. Dan alhamdulillah dengan belajar bahasa Jepun ni menyedarkan saya yang saya perlu cuba untuk mengenali diri saya dengan lebih mendalam. Goyang, goyang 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 goyang. Jadi kepada anda yang sedang belajar sesuatu benda yang baru di luar sana dan jika anda rasa like progress aku slow, aku ni macam tak improve je, kurang keyakinan, sejujurnya saya tak rasa anda sedang gagal. Saya rasa anda sedang dilatih. Dilatih oleh perkara baru yang anda sedang belajar itu sendiri We can say that you are your own coach Anda adalah jurulatih untuk diri anda sendiri Kita adalah jurulatih untuk diri kita sendiri Dan semestinya Jangan lupa untuk baca Al-Quran Tadabur Al-Quran Tengok video Ustaz Noqman Ali Khan Sebab mungkin pentas dunia ini Bukan hanyalah tentang skill kita semata-mata Tapi ia tentang karakter kita Bahasa Jepun tak ajar saya untuk bercakap dengan laju. Bahasa Jepun tak mengajar saya untuk mengampu. Ia mengajar saya untuk menunggu. Menunggu di kalau pergi itu adalah sesuatu yang lebih mudah. Inilah puisi daripada ku. Puisiku. Hmm. Channel ni is not about becoming impressive, but this channel it's about becoming. Becoming a better version of yourself. Becoming steady. So becoming. Kalau you guys nak tengok video saya berlatih bahasa Jepun macam baby yang baru nak belajar bertatih, boleh tengok dekat sini.